بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراط مستقيم وآله حق قدره ومقدار العظيم. Okay, kita sambung pada kisah kejadian Nabi Adam AS. Jadi pada episod yang lalu tu kita ada cerita kan Nabi Adam itu berbual di minbar dan Nabi Adam membagi tahu kepada para malaikat semua jenis nama. Dan setelah tu sebenarnya ada kisah mana para malaikat dan termasuknya iblis tu alaihi laknatullah tu diperintah oleh Allah Taala untuk sujud kan kepada Nabi Adam. Tapi iblis tu enggan kan. Jadi cerita tu nanti kita ada episod yang khusus lah, eksklusifnya. Wah, ajib, eksklusif lah. Cerita panjang sikit lah, ada tentang kebiadaban iblis tu dan macam mana. Ada special sikit lah, panjang sikit lah kat situ kan. Jadi kita skip terus kat mana kejadiannya Siti Hawa. Siti Hawa ni alaihassalam adalah ummahatul insan, ibu kepada semua manusia. Sebab sebelum Siti Hawa dijadikan, hanya Nabi Adam seorang saja manusia yang pertama yang dijadikan Allah. Jadi dalam kitab Ar-Ra'isul Majalis Imam Sa'labi, Abab Ar-Rabi' fi sifati khalqi Hawa alaihassalam, bab atau chapter chapter 4 concerning the creation of the description of the creation of Eve, atau pada menyatakan sifat kejadiannya Siti Hawa alaihissalam pada bab yang keempat. Ya, qala al-mufassirun, berkata para ulama mufassirin, the commentators of Al-Quran, ketika Allah Taala meletakkan Nabi Adam untuk mendiami di syurga, to dwell in the garden in paradise lah. Jadi Nabi Adam itu berjalan di sana seorangan, lonely, there's no one to keep him company. Atau dalam kitab Badai Zuhur itu, kitab yang sebelumnya saya gunakan itu, adalah Nabi Adam itu setelah daripada mimbar kan, diturun daripada mimbarnya, from the pulpit, after giving sermon to the angels of Allah, getting informing them all the names, and Allah Ta'ala commanded him to do so. And after that, Iblis dikena halau dan sebagainya. So that's where he dwell in the garden, all by himself, all alone. So Allah Ta'ala fa'alqallahu ta'ala alaihi naum, Allah Ta'ala cast upon him sleep, to sleep lah. Allah Ta'ala buat Nabi Adam tu tidur. And sleep is a friend of death. Dalam satu riwayat tu, malaikat ke siapa cakap, kata ni manusia ni tidur tidur ni sebahagian daripada kematian. And it is so kan, dalam Al-Quran sebut bahawasanya tidur ni, sleep ni is a friend of death, sebahagian daripada kematian, because your soul is temporarily detached from your body. Allah Ta'ala pisahkan tengah, dia temporary lah,
If Allah Ta'ala wills that it returns, you have another day to live for. If not, that's it. Your last day. That's why sebelum tidur ni, before we go to sleep, kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taught us kan, ajar kita apa? Wuduk, take ablution, baca ayat kursi, baca qul wallahu ahad, qul a'udzu falaq wa rabbin nas, baca tu apa? Bismikallahumma amutu wa ahya. In name of Allah, I apa? Amutu wa ahya, yang menghidupkan, yang mematikan lah. Aku mati dan aku hidup. In the name of Allah, I die and I live. In His name. Because when you are asleep, you are temporarily dead. Macam itulah kan. So, naam. Jadi tu dia punya sunnah lah before kita tidur tu kan. Wudu, baca ayat kursi, kalau boleh the last few verses of surah Al-Baqarah from Amanar Rasul sampai boleh refer lah kat dalam Quran kan. Okay, so yeah. So anyway, Nabi Adam was asleep. And Allah Subhanahu Wa Taala Allah Subhanahu Wa Taala took one of his ribs from his left side. Allah Taala mengambil daripada tulang rusuk kirinya yang paling pendek, the shortest from his left rib, and the crooked one from the crooked rib, which is called yuqala lahu al-qasiri, namanya qasiri. Daripada tulang tersebut tu, tulang rusuk yang belah kiri yang paling pendek, yang bengkok tu, Allah Ta'ala jadikan Siti Hawa. Itu dalam bahasa Arab tu, dia punya apa mizan timbangan tu, fi'il majhul, dhali'a adalah yadla'u. Maknanya kalau kita terjemahkan, maknanya to bend atau to curve. Sama je lah kan. Untuk bengkokkan lah. Because ada fi'il kan, dia ada verb. So to crooked ke, to bend ke kan. Ada daripada perkataan tu lah. Dila'an. Yakni daripada apa? Fa'akhadallahu dila'an min adla'ihi. Mengambil daripada tulang rusuk yang kiri. Itu daripada hadis Nabi SAW. Sayyidina Rasul SAW bersabda, berwasiatlah dalam kebaikan pada wanita. Give counsel to your women. Fa innal mar'ata khuliqat min dila'in. Sesungguhnya orang perempuan ni diciptakan daripada tulang rusuk. Wa inna a'waja syai'in fi dila'i a'lahu. Dan apa ni, yang paling bengkok, the most crooked daripada all of the ribs itu daripada pangkalnya. Jadi kalau kita ni fa in zahabta tuqimu kasratahu. Kalau kita nak betulkan, if you want to straighten it out, to straighten that crooked rib, it will break. Wa in taraktahu lam yazal a'waj. Namun bila kita ni cuba nak kalau kita biarkan dia lah, we just leave it as it is, it will remain crooked. Jadi kata Nabi SAW, fastausu bin nisa, maka berilah wasiat, nasihatlah, counsel your women. Qala sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Bukhari wal Muslim daripada riwayat Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu. Jadi begitu. Orang perempuan tu macam gitulah. Kan? Allah Subhanahu wa taala berfirman kan? That is apa? It is He who created you out of one living soul. Dia menjadikan kau daripada satu nafsu, satu nyawa, one living soul, and made of him his spouse. Dan menjadikan dia itu pasangannya supaya dia dapat he might rest in her. Ketenangan. Supaya merasa tenang, rasa sakinah, mawaddah, warahmah, itu semualah kan. Pasangan lah, suami isteri. Sebab kata ulama, macam ketika kejadiannya Siti Hawa ni, Nabi Adam ni, dia sebenarnya ada satu riwayat lah, ulama menyatakan Nabi Adam ni dia bukan tidur completely, betul fast asleep lah, betul-betul macam kira asleep lah, maknanya baginda tu sebenarnya half asleep. He's half asleep, half awake. Ada riwayat yang mengatakan begitu. The reason why that baginda macam itu in that state, because Allah Subhanahu Wa Taala want him to witness, to see lah the creation of Siti Hawa, so that he might fall in love with her, to love her more lah, to makin cinta kepada Siti Hawa. Kerana kalau baginda tidur, dia akan kurang lah merasa cinta tu kepada Siti Hawa. Dan kalau Nabi Adam tu jaga, if the creation of Siti Hawa was done when he was awake, and so he will not have loved her, because he felt pain
kan, because the rib was removed, so he would feel pain, and that's being said, and that is why kita kata ulama lah, kerana itulah orang lelaki ni, kita lelaki ni mencintai wanita kita, mencintai lah isteri kita especially, sebab mereka kerana Nabi Adam itu, kejadian Siti Hawa, Nabi Adam was not awake lah, was not completely awake, he was half asleep, so that he will not feel pain, and thus loving her, and love her more and more lah. Itu kata ulama, isteri yang solehah itu bahagian daripada syurga. Hatta maksudnya wanitanya Siti Hawa ni dijadikan di syurga. Itu riwayat yang masyhur lah, daripada aqwal yang masyhur daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhuma, dan para jamaah yang bersepakat dengan hal demikian, bahawasanya Siti Hawa ni dijadikan di dalam syurga. Itulah kerana harus bagi wanita ni untuk memakai baju sutera, pakai silk dan emas, pakai gold, sebab mereka itu adalah pakaian syurga, kan? Silk and gold is the cloth, the jewelry of people of paradise. Orang lelaki tak boleh pakai, haram, kan? Lelaki is made forbidden to wear silk and gold, jewelry tak boleh, haram. Perempuan boleh, harus untuk adornment, kan, boleh, tak labas, no problem. Sebab orang wanita ni, kata ulama, mereka ni orang syurga, dijadikan penduduk syurga. Mereka ni dijadikan dalam syurga, itu sebab diharuskan untuk mereka memakai dua hal yang demikian. Dan kata ulama, isteri yang solehah ni, mereka ni, sebab orang wanita ni jadikan dalam syurga, itu sebab lelaki, suami dengan isteri mereka yang solehah, mereka tak jemu, they will not get bored. Sebab apa-apa yang daripada syurga, kan, mana boleh get bored, betul tak? Ma ra'aitu ma la ainun ra'at, dalam wala udhunun sami'at wala khatar alal qalbil bashar. Di syurga tu, apa yang mata tak pernah lihat, telinga tak pernah dengar, we never hear the things yang tak pernah kita dengar kat earth, apa yang tidak pernah terlintas dalam hati kita, kat syurga tu ada. Dan apa-apa dalam syurga tu, kita tak akan get bored, bahkan bertambah nikmat. It gets gradually increasing in the blessings, in the value, the quality. We will not get bored. That's why isteri yang solehah ni, kata ulama, kita tak akan jemu, we will not get bored. Qurratul uyun, dia softness in the eyes, coolness in the eye, isteri yang solehah. Sebab apa? Doa kan dalam Quran, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Qurrata a'yun, ya Allah, jadikan isteri aku, anak-anak aku ni, keturunan aku, orang-orang yang mana penyejuk mata, tak menyakitkan hati aku. Dan isteri yang solehah itu bahagian daripada wanita-wanita syurga, sebab mereka tu memang asalnya syurga, kata ulama, as a analogy lah untuk kita faham. Dan memang orang wanita tu dijadikan syurga, itu sebab kita, seperti mana saya katakan, isteri yang solehah lah. Key kat sini, jangan, maknanya bukan semua perempuan, kita tak boleh pukul rata all the women, rather the solihat, the pious wife, the pious woman, the men, especially the husband, they will not get bored of them. Subhanallah. May our wives, our mothers, our female in the family are among the women of paradise, insyaAllah, in the akhirah, among ummahatul mu'minin, with all the mothers of believer, alongside with Sayyidah Fatimah Zahra, the leader of all the female in paradise, insyaAllah, amin ya rabbal alamin. So yes, so that it is about the creation of Siti Hawa, the most beautiful, sangat cantik, even more beautiful than all the hauris, the hurul ain, the bidadari. Lebih cantik Siti Hawa, katanya lebih cantik daripada 1000 bidadari ke macam mana lah gitu, kat dalam kitab Bada'il Zuhur tu ada sebut lah, kitab yang sebelumnya daripada Imam Ibn Ilyas. Maksudnya sangat cantik Siti Hawa ni, lawa sangat. Adalah descriptionnya, tapi kalau nak cerita description panjang lagi, kan. Rasanya tak payahlah tak payahlah kita cerita pasal bagaimana cantiknya Siti Hawa. Ada di descriptionnya tau. Tengoklah along the way, kalau saya teringat nanti saya sebutkan jugalah descriptionnya, macam mana Siti Hawa ni, macam cantiknya, rambutnya tu semua dia disebut. Walhasil, okey, kita proceed lah. Jadi Hawa, namanya Siti Hawa. Hawa, Siti tu maknanya kita gelaran sebenarnya. Siti maknanya daripada short form untuk akronim atau short form untuk Sayyidatina, our leader lah, maknanya
as a form of hormat. Sayyidatina Hawa, namanya Hawa. Hawa itu daripada perkataan hayyun. It comes from the word hayyun. Sebab ketika Nabi Adam was awake from his sleep, when Adam awoke from his sleep, he saw her sitting at his head. Siti Hawa sedang duduk di kepalanya. Jadi para malaikat pun berkata pada Nabi Adam untuk menguji ilmunya. Kata, ya, wahai Adam, apa ini? Mahadhihi ya Adam, apa ni? Dia kata Siti kata Nabi Adam, seorang wanita. Ajib, Nabi Adam tahu kan, sebab Nabi Adam kan diberitahu asma'akullaha. Nabi Adam tu di-download kalau kita dalam bahasa kita nak faham, di-download all the informations by Allah Ta'ala in his intellect, in his knowledge lah, to know everything that Allah wills tu, dia semua tahu kan. Asma'akullaha. Jadi Nabi Adam kata, ini orang wanita, it's a woman. Jadi kata mereka itu, apa nama dia? What is her name? Kata je Hawa. Jadi kata mereka, sadaqta, you are right. Tapi kenapa nama dia begitu? Kata para malaikat nak test lah. Why was why was Eve given that name? Kenapa nama dia Hawa? Jadi katanya Sayyidina Adam alaihissalam, sebab she was formed from something alive. Dia diciptakan daripada sesuatu yang hidup, hayyun. Maksudnya apa? Kan daripada mana Siti Hawa tu dijadikan? Daripada bahagian Nabi Adam kan? Betul tak? Daripada tulang rusuknya, daripada flashnya Nabi Adam lah kan. Itu sebablah dia kata Hawa. Subhanallah. Jadi mereka berkata, okay, why did Allah Ta'ala created her kan? Untuk apa dijadikannya? Apa dia punya matlamat ni untuk dijadikan ni? Jadi kata Nabi Adam ni, ayat ni matlamat selain daripada menyembah Allah, kita ni semua menyembah Allah lah, itu matlamat kita kan, to serve Allah, to worship Allah, to know him lah. Maksudnya kat ni, why was she created kan? Jadi Nabi Adam cakap, so that she would find rest with me and I with her. Itulah matlamatnya merumah tangga tu. We are all created in pairs, as has been decreed by Allah Ta'ala, the fitrah, the primordial state of all human being, atau we can say all creation. That is, a man has to marry a woman has to marry a man loves a woman loves a man. Terus ada lagu Michael Bolton, When a Man Loves a Woman kan? When a Man Loves a Woman. Itulah lebih kurang. Suara saya tak sedap sangat lah, lebih kurang lah macam itu bunyi lagu dia. Tak apalah, side track. So anyway, segue kat sini. So jadi Nabi Adam bercakap, so that she would find rest with me and I with her. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran Al-Karim, huwallazi khalaqakum min nafsin wahidah wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Jadi na'am. So ada satu ni kata orang nak share macam rasa berat hati lah, tapi kita share je lah. Ni kita ambil just with a pinch of salt lah, atau maybe not even a pinch lah, just a grain of salt atau sebab it's how you interpret it lah. So anyway, ada kata orang tu kata-kata hikmah ahlul hukama tu, mereka berpendapat lah, ni just a thought. Dia kata orang lelaki ni, man semakin hari semakin lawa, bertambah tau, semakin as the passage of time they increase in beauty and uniqueness every day. Ajib. Sebab the men were created from earth and clay. You relate to the creation of Nabi Adam. Tapi orang wanita ni become increasingly ungainly as the day pass. Semakin hari tu atau semakin tahun the passage of time and days and all that, they will become increasingly ungainly. Bukan tak lawa lah. Bukan tak lawa jangan salah faham. Kurang sikit lah. Sebab they were created from flesh. Diorang ni dijadikan daripada daging, sebahagian daripada Nabi Adam seperti kita sebutkan tadi. So flesh ni daging ni becomes more spoiled as the day pass kan. Kita cubalah letakkan daging kat dalam luar kan, tak tahu icebox, tak simpan dekat chiller ke macam mana kan, kita terlebih tor lah kan. Satu hari 24 jam kat luar, habis besok pagi lalat semua berkeliaran. Tak apa jadi dengan daging tu, jadi bengkak, dah tak dia makan, nak kena buang kan.
Katanya gitulah Bukan saya cakap It's not me. No, not me. I just quote lah from this account Just sharing Don't take it too seriously. Life you have to laugh a bit. As we enjoy life a bit Anyway, we got all the beauty product nowadays lah, no problem. So anyway, okay, kita proceed wa fi ba'd al-akhbar anna Adam alaihi salam lamma ra'a Hawa, on one of the many accounts lah in which Nabi Adam alaihi salam when he saw Sayyidah Hawa, his wife, his beloved wife, a very beautiful wife, a pretty wife. So Sayyidina Adam wanted to stretch out. He stretched out his hands. He stretched out his hands to touch her lah. Then the angels were saying, "What are you doing?" Para malaikat cakap, nanti dulu apa ni? Nak buat apa ni? Kan? Jadi kata Nabi Adam, aku ni kan, dia ni dijadikan untuk aku kan. Allah Ta'ala created her for me. Why cannot I touch her kan? Why can't I touch her? Betul tak? Kita ni, Allah dia jadikan untuk aku, kenapa pula kau halang aku kan? Jadi kata para malaikat, tak boleh sentuh dia sampai kau bayar mas kahwin. Not until you pay her the dowry. Ajib. Maknanya itulah. That's why sampai sekarang kita ada the adat atau the syariat of marriage. The proper lah, the lawful one lah kan, marriage. Kena ada akad nikah, kena bayar mahar kan, to pay the dowry and all that. Subhanallah, zaman Nabi Adam tu dah ada dah. Itu sudah ada. Dia jadi fitrah. Dia sebahagian daripada sunnatullah. Bagi manusia tu, kalau nak bersama dengan isterinya, if you wanna be with another woman kan, and do all those things lah, as how a husband does to his wife and vice versa, it has to go through the means of marriage, a lawful marriage kan. So nak kena bayar mas kahwin. Jadi kata Nabi Adam, apa mas kahwinnya kan? What is her dowry? So kata para malaikat that you bless, iaitu that is you send selawat upon Sayyidina Rasulullah, bless Muhammad 3 times, send selawat upon Rasulullah SAW 3 kali. Ajib. Ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, zaman dulu sudah masyhur, nama baginda tu sudah popular, sudah disebut-sebut bahkan dalam Taurat, Injil, Zabur, Quran, all the previous scrolls, the previous scriptures and the sacred book, all has mentioned the name of Rasulullah, his description and where he's going to come, all that, the coming of Rasulullah, Sayyidina Rasul sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam is all been mentioned. Hatta all it goes dated back from the time of Sayyidina Adam, sudah ada. Hatta nanti kita ceritakan pada the chapter of Adam's redemption, which is going to be a long topic lah, we have to explain a bit. Itu sudah ada sebut tentang Nabi Rasulullah dan sebagainya. Jadi kata Nabi Adam, who is Muhammad? Who is this Muhammad? Kan, subhanallah. Dia kata para malaikat, the last of the prophets from your progeny. Nabi yang terakhir daripada zuriat engkau. Khatamul anbiya wal mursalin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Adam kena berselawat atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebanyak 3 kali menurut riwayat ni lah. Dalam sebahagian kitab ada menyebutkan tak salah Imam Ibn Jauzi ada sebutkan nak kena berselawat 25 kali, kalau tak silap saya. Subhanallah. Jadi amount itu berbeza-beza lah. Tapi banyak riwayat menyebutkan bahawasanya Nabi Adam itu mas kahwinnya, the dowry is to send selawat upon Sayyidina Rasul sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. We all know the virtue and the benefits of sending salawat, sending peace and salutation upon our beloved Muhammad, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. It is popular lah, is undescribable, no need to mention also kan, maksudnya dah masyhur. Satu kali selawat Allah balas 10, one selawat Allah rewards with 10 rahmat, 10 mercy from Allah, blessings from Allah, and many more lah about the syafa'ah of Rasulullah, syafa'atul uzma, and many more. So we have to practice lah, to train ourselves and also make it our daily wirid, litanies atau atau amalan lah. Jadi okeylah, seperti mana yang saya janjikan kan, tentang descriptionnya Siti Hawa. Jadi kita cerita sikit lah tentang macam mana cantiknya Siti Hawa ni. Jadi Siti Hawa ni menurut ulama lah, ni khabar dalam
riwayatnya para ulama. Sebut dalam kitab Bada'il Zuhur, sebut dalam kitab Imam Kisai tentang cerita-cerita Nabi lah, khususnya tentang Siti Hawa ni. Siti Hawa ni tingginya sebanding dengan Nabi Adam. They were equally tall lah. Both of them equivalent. Just nice lah kira. Sama cantik, sama molek. Bak pinang dibelah dua. Kata orang tua-tua lah. Cantik. Lawa macam Siti Adam. Tapi ada kata orang lebih cantik daripada Nabi Adam. So seorang perempuan kan lebih outstanding lah kan. Dia punya beauty tu kan. Ada pula kata sebaliknya. Orang lelaki Nabi Adam tu lebih lawa daripada Siti Hawa. Cuma Siti Hawa ni lebih lemah lembut. Kelembutan lah. Gentle tu. Setelah pada orang wanita. And she had 700 tresses tu. Atau kata orang a long lock of hair macam braid gitu macam tok cang tak tahulah. Orang perempuan mungkin tahulah macam ni dia ikat-ikat rambut dia. 700 kepangan. Masya-Allah lah Siti Hawa punya rambut ni. Panjang banyak rambutnya. Studded with gems of chrysolite and incense with musk. Maksudnya diwangikan lah dengan incense kan, dengan gaharu atau ni musk tu apa maknanya? Musk is kasturi kan adalah perfume yang paling wangi kasturi yang paling disukai oleh Rasulullah SAW kata silap saya. So she was in the prime of her life. She had large dark eyes. Besar matanya Siti Hawa ni. Hitam, dark eyes. Lawa lah kira She was tender and white. Her palms were tinted and her long, shapely, brilliantly coloured tresses which formed a crown. Ajib, rambut tu macam seolah-olah macam mahkota, macam crown. It shapes like a crown because it's so thick and long and luscious. Tak tahulah all that words lah. Thick hair lah kan. Jadi lawa. Jadi she was of the same form as Adam, except that her skin was softer and purer in colour than his was. And her voice was more beautiful. Her eyes were darker. Her nose more curved. So, saya kata-kata tadi kan. Ada riwayat kata Siti Hawa ni lebih cantik, lebih lawa daripada Nabi Adam. Orang perempuan ni lebih hebat lah. Kalau rupa kan, paras rupa, orang perempuan ni lebih hebat lah daripada orang lelaki. Jadi, Nabi Adam tu makin cinta lah. So, it says that when God had created her, He seated her at Adam's side. Macam kita katakan tadi. Adam saw her in his sleep on that long ago day and loved her in his heart. Jadi, it is related on the authority of Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajahu, daripada sanadnya atau daripada sanadnya Imam bin Abi Talib lah, Imam Ali bin Abi Talib, yang mana Nabi Adam itu ketika melihatnya dalam tidur, and that she spoke to him, dan dia pun berkata, ini Siti Hawa berkata kepada Nabi Adam, aku ini I am the handmaiden of God, hamba Allah lah, dan kau adalah hamba Allah jugalah, you are also a servant of Allah. Seek my hand from your Lord. Minta, aku kata dalam riwayatnya Sayyidina Ali bin Abi Talib beginilah, kau minta izin Allah Ta'ala untuk mengawini, nak minta restu. Macam kalau kita nak kena minta restu mak ayah perempuan kan, kita tak boleh main kahwin je, nak kena minta makcik, pakcik, daddy belum kahwin dah daddy nak ambil hati pak mentua tu kan. Kau bawa pizza, kau bawa apa semua, lasagna semua nak impress sikit macam mana tak tahulah jadi nak kena minta izin kan, takkan nak main kahwin saup je gitu kan, tak boleh lah, nak kena minta izin wali, betul tak? Jadi ni kata Siti Hawa, minta izin dengan Allah untuk kahwin kan, untuk kahwin. Jadi kata Sayyidina Ali, do not hold marriage to be a good thing, for women can control themselves, neither for profit nor for loss. Ajib. Nonetheless, you hold them in trust from Allah, so do them no harm. That's the keyword lah. Do them no harm. Jangan sakiti mereka. Orang perempuan, kita amanah daripada Allah, amanah daripada mak ayah dia. Kita tak kalah angkat nikah, kan ada taklid nikah dan sebagainya semua. Walaupun saya belum kahwin lah, tapi apa yang saya faham lah kan, ada taklid nikah semua kan. Aku ni gini kan, tak boleh menyakiti dia, aku jaga dia, kalau sekiranya gini mengadu dia kepada qadi dan sebagainya. Jangan kita menganiaya isteri kita, tak baik. Dia tu mak ayah dia dah kasih kat kita,
amanah Allah tau, untuk kita jaga dia. Jaga dia betul-betul. Kalau tak suka, kasih balik dengan cara baik. Jangan sakiti dia, jangan anyaya dia. Dia anak orang, dia memanglah kita semua anak orang, maksudnya dia itu dijaga oleh ayahnya mungkin dengan penuh kasih sayang. Seperti mana ayahnya dan ibunya, anak perempuan mereka itu adalah amanah daripada Allah. Mereka serahkan amanah Allah ni kepada kita, lelaki, untuk jaga, untuk didik, provide for her secara zahir, secara batin, physically and also spiritually, financially, semua kita nak kena provide. So make sure kita be the best family man lah, kan? Nah, hadis Nabi SAW, aku ni yang paling baik dengan sebagai ketua keluarga lah, sebagai the breadwinner atau the family man, I'm the best towards my family, towards my wife. I'm the best, kata Rasulullah. And Rasulullah is our role model. How his interaction with his wives, betul tak? Subhanallah. So, naam. And then daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, he said, proclaim marriage, for it is the custom of your father Adam. It is custom of our father Adam. There is nothing more beloved to God than marriage, and nothing more hateful in his sight than divorce. Kata Abdullah bin Abbas, tidak ada lebih yang disayangi, paling disanjung, yang disuka oleh Allah Ta'ala, yang dikasihi oleh Allah Ta'ala, daripada seorang itu mendirikan rumah tangga, mendirikan masjid. Dan tidak lagi yang paling dibenci oleh Allah Ta'ala daripada penceraian. Perceraian tu perkara yang halal tapi dibenci, kan? Kalau tak ada sebab lah, kan? Tak ada sebab nak bercerai, tak bagus lah. Perkara yang dibenci, karaha. Katanya, kata Abdullah bin Abbas, when the mu'min, the believer, performs the major ritual ablution, atau agaknya maksudnya apa? Mandi janabah, ambil hadas besar lah, mandi janabah. Major ritual ablution. Major kan? Major ritual ablution. Iblis weeps. Syaitan nangis. Dia kata apa? This servant of Allah, ini hamba Allah ni, has been cleansed of his sins. Telah dibersihkan daripada dosanya, yet has satisfied his desire and upheld the custom of his father Adam. Subhanallah. Tu Rasulullah kan menggalakkan kita ni, kalau mampulah, orang lelaki ni, syabab, orang anak-anak muda kan, lelaki-lelaki yang anak-anak bujang lah, kalau mampu kahwin, jangan tangguh-tangguh, dan make marriage easy, kan? Permudahkan perkahwinan, jangan persulitkan. Kalau tak mampu, puasalah untuk orang lelaki, kan? Sebab apa? Kan half of din, kan? Kalau kita ni kahwin, very popular lah, quotes, kan? Viral dekat meme semua, dekat Instagram semua, apa? Marriage completes half of the din, kan? Subhanallah. Sebab apa? Kalau kita dah kahwin ni, we can do whatever with our wife, kan? We can protect ourselves from fornication, the danger, the fitnah of fornication, the fitnah of zina. We already covered that basis already. Sebab the godaan, the seduction of the iblis, syaitan, to seduce us to fornicate, to do zina, unlawful fornication with the woman, syaitan tunggu je. Sebab kita ni kan, kalau pandang orang perempuan, kan, bahkan Allah dalam Quran sebab apa? Ghaddul basar, tundukkan kau punya mata, kan? Lower your gaze, kan? Sama bawa ukhti cakap lower your gaze, brother. Alamak, lower your gaze lah. Bukan tak tengok pun, kan, tertengok pun kena lah. Alamak, tak perasan lah. Yang first is rezeki tak tahulah, jangan cerita lain pula di fitnah. Okay. Anyway, satu pandangan syaitan tu mencampakkan anak panah daripada anak-anak panahnya tu dalam pandangan kepada wanita. Jadi kita ni kena tunduk lah. Lebih kurang lah dia punya hadis tu. Sihamil iblis. Lebih kurang gitu hadisnya. Jadi fitnah wanita ni kuat. Apalagi orang lelaki yang bujang, kan, bachelor, belum kahwin lagi, kan. So kalau kahwin, kita dah complete half of a din. Sebab syaitan tadi kata, kan, daripada apa yang Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, subhanallah, ajib. His quote, subhanallah. For us to reflect lah, kan. Iblis cried, weeps. Dia kata, alamak, this fella, dia dah mandi janabah, dia dapat pahala. Betul tak? It's a worship to when we get together with our wives, husband and wife, especially in the malam Jumaat dan sebagainya. Dia ada satu ibadah kalau kita niat ni untuk melahirkan anak-anak yang soleh dan solehat dan sebagainya, hatta sunnah dan sebagainya. Panjanglah dalam bab tu. Lepas tu dia mandi janabah, dia dapat pahala. Kata iblis, dia mandi janabah, dia dapat pahala.
Lepas tu dia dah sedap ni. Maksudnya dah satisfy lah, maaf cakap. Dia dah satisfy, dia dah menunaikan dia punya nafkah batin lah antara suami isteri. Aku dah jadi maknanya perkahwinan ni adalah perkara yang baik, yang bagus kan. Kalau kita mampu, jangan tunggu-tunggu. Of course lah, ada istikharah lah. Jangan kita ni main serbu je kan. Lagi satu kali, khuliqal insana min ajal. Ingat tak saya punya episod yang lepas, diciptakan manusia ni tergesa-gesa. It's created human hasty kan. Human in nature dia hasty, kelang kabut reckless. Jangan reckless lah. Istikharah, musyawarah ni semua mesti mau. Kita doa minta ya Allah kan. Allahumma khirli waqtarli. Satu doa saya nak ajak, Allahumma khirli waqtarli. Ya Allah, pick for me, choose for me ya Allah. Among all my choices ke macam mana, choose for me. Kita minta dengan Allah Ta'ala. Kemudian kita discuss dengan our elders, people, our teachers ke, our friends ke, that we trust. Then after that, of course lah, many more the steps, and we are able to afford, any we can provide for her, and get married lah, settle down. What you waiting for kan? Bismillah, halas. Kita pun teruskan, tafaddalu. Teruskan all those yang masih bujang tu, prepare lah kan. Prepare, kumpul duit dan sebagainya. Lebih kurang cerita Siti Hawa. Ni creation of Siti Hawa je lah. Nanti kita akan masuk pada episod yang seterusnya. Tentang Nabi Adam dengan Siti Hawa tu terpedaya dengan tipu daya syaitan kan. Memakan buah yang dilarang tu. Kemudian diturunkan ke dunia dan seterusnya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam bisawab.